allí. Oh, but did he do, you know? Lunia, you are good. Pengalaman aku ini kan dia ke foto tu sampai kak apa yo yo ya kak yo cut dah tu bangun dia luar aduh aduh bila cerita itu tu. Hello.
fabulous. So many willing test sub... marvelous. So many willing test subjects. Afiq, mana kau Afiq? Afiq ah? Sedap. Ada seorang watching tak kaya hilang. YouTube ah? Eh? Hmm. Oh, Fasik dengan FB. Ha? Cik Ika dengan FB. Ha? Biasa makanan dah disediakan, minuman dah disediakan. Saya dah, sudah. Ni kau tengah duduk. Tidur hidup untuk baik berapa game tu dah aman dek dalam 4-5 game dah dekat dah menang juga memang. Oh, saya dah champion lagi tidak nombor 2 saya mundur orang tak ada sakit. Sebab namanya dengan biasa lah random sebab lain pun. Hello. Hello. Jap jap come on come on come on. Bagus eh. Introducing your champion. No such thing as auto aim, ladies. Azal masuk main gila? Hah? Azal. Oh. Business mode. Rumah ya, tak ya. Tak jalan.
Ah, yeah. Panel yang terik, terik. Awak enggau nak kuat. Legging. Oh, leg, legging. Ball kelekat. Robi ya. Round 1. Kelekat. Sentinel. Great. Already inside the sentinel here. Sniper tengah kelekat. First blood on the enemy. Kamu ni ya? Wang fire friends. Reloading. Down seorang ni. Subject. Kudang kudang tu. Jatuh. Doa ke kanan lah. Oh, mai. Nyalaki, nyalaki, nyagi tengah. Nyanang hidup kawan lah. Oh. Legen. Leg, leg, leg. Hero, halo kah, halo. Alhamdulillah. Setelah London kita salah. Bro, silapnya dah bangun ni bentuk. Dan ya. Ke London 8 jam atau 9 jam petang lah. Apa bunyi tau? Ini lah. Kuasa stream aku yang orang bunyi. Orang like apa. Ha. Biar aku sini nampak barang skrin. Pada setnya. Sudah aku set. Nak event lah nak. Ni akan event. Alert tak? Ah, alert tak. Dapat ditutup lah. Dalam gigi batas. Oh, eh. The pull toward disorder is relentless. Ada orang following. Oh, thank you Kak Siji. Kasih tak? Banyak yang ada. Tak ada si nampak ke? Thank you, thank you, thank you for the following. Okay. Banyak juga. Thank you, thank you, thank you, thank you. Please like and share. Hey. Yeah, man. Huh? Jadi ini ini video. Oh, nice, nice, nice. Apa hal tu? Bak, bak, bak. Ini video ni ya. Oh, banyak ya. Thank you, thank you, thank you. Lepas dia PS4, main yang sama. Eh? Eh? Oh, teruk aja. Yes. Oh, ano ya? Nyari nyari poin pun ya. Dia overlook, dia overlook. Ada sikit squad sama. Bang sama saja. Terus loot tak loot air tak pergi pergi refinery. Tak. Ambil weapon kau. Baik, tak pergi refinery. Aku. Ada ikan nak apa? Dah. Cukup. Thank you, thank you, thank you. Oh, banyak banyak tu. Banyak, banyak dia. Follow. Thank you, thank you, thank you, thank you for the follow. Please like and share. Ha? Ini telefon. Nah. Oh, ya lah. Ya. Oh. Aku kahan, oh, ya, apa muda? Enggak, aku tahu. Oh, biar minyaknya tu. Sekarang dalam apa? Dalam grup ni ya?
No, aku akan stream lab lah. Aku kakak apa nama bang ya tu? Widget widget cutting buka. Ya. Mau juga ya. Lobby, lobby gaming. Apa lobby gaming? Oh, Bobby ganti. Ya. Bobby. Thank you, brother. Okay. Non-stop. Ada nak nyala kah? Mana matik? Ah, biasalah. Lebih je. Dah nemu dah. Eh. Apa nama dah tu? Kita kena spam. Oh. Thank you, thank you, thank you for the like. Thank you, thank you. Oh, Kobe. Hai. Ni aku pun ni ate. Tadi aku dah berisi times 3 bah. 1 minute until the nearby ring closes. Ada apa? Have a point dah tu. Okay. Thank you, thank you, thank you for the following. Great, the ring is close. Less than a minute. What am I? Yeah. Menaya ka? Tell ya tu. I mo no ya na. Kanya no exam contoh ya. 30 seconds. Non stop. We're close. Mungkin langgan nama repetitif nama. Bukannya. Yeah, aku tipu jauh. Kami amat memerlukan orang ketiga apa-apa dah PS4 ya. Jomlah join main orang sama-sama sekarang ni. Ha? Kuala tu. Apa ya? Pada barrel apa? Barrel stabilizer here. Level 3. Dang. Standard stock here. Level 2. Nice. I retract that. Kau tak nak nak poin. Aku dah ada dah tu ya. Helmet ya tu. Atas tak bagi ya? Atas ni. Thank you. Belum. Attention. Delivery care package. Kau jaman dah pergi. Lu jaman juga aku. Thanks. Ah, bu sunyi ah. Thanks. Siapa-siapa yang ada PS4 mainlah dengan banyak orang. Sama-sama kita belajar bah. Pula lah saya dah champion main mewah kan. Saya dah ulat ilat saya dah champion. Back ku cik lah tu. Mah ya orang aku back ku. Aku mah back ku. Optics here. Mid range. Lima ya. Dua empat. Eh ring. Gimana nak buat ni hari tak ada. Oh, masa juga nya ada lekat-lekat yang no. Oh. Ni online kau bagus okey. Kau dulu halu makin nak ya, ke LAN cable lah. Team, I found the next ring location for us. Check your maps. Pergi situ. Depan kita balik overlook ke? Mak. Return ke sini ah. Oh, masih. Okay, kau saya ambil bang lebih lah. Ambil basement lah. Sebab saya nak dah di loot, tidak. Oh. Okay lah, main weapon aku. Okay. Let's go this way.
Kau backtrack all it lah. Tak elak lah pasal stress lah. Tahu terkadang semua goal tu mesti yang membuk. Retok lah, retok lah. Cik lah, actually overlook. Ada orang, makanan. Oh, artificial. Oh, still spotted. Pusat air ni. Saya juga sudah helmet. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. Di dalam tunnel tak pergi basket aku. Aku rasa nak sidak overlook lah situ tu kan. Optics here. Mid range. Round 2. Beginning ring countdown. Helmet ku sedap. Select fire. Select fire. Sudah dah lah. Paula dengan Sacred Fire. Awal aku nyimpan Sacred Fire. Sentinel. Eh, triple take here. Kau dah ada Sentinel. Helmet dia, nemu je lah. Oh, ah, helmet biasa dah. Helmet here, level 1. Okay, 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 okay. Eh, pakai Paula je aku. That's mine. Sedongnya dah ada. Depan mata. Oh. Thank you. Light ammo banyak ke? Eh, weh, aku main aku, nak ya. Mana mata? Kau banyak heavy ke? Sianya. Banyak lah, 240. Aku dah banyak aku si ambil ke? Bap. Ah, heavy ya? Heavy ammo here. Oh, nice. Kau punya wang. Attention, the kill leader has been eliminated. Mati kill leader. Masuk alam ni. Let's explore this way. Aduh, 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 aduh. Peacekeeper. Aduh. Belit. Sini tak apa. Nah, nah, nah. Alternate extended light mag here. Heavy. Level 1. Oh. Heavy, okay. Barrel yeah, stabilizer okay. Here. Level 3. Mana spy di kan tak? Aku sedih tu. Maju sudah kala. R99 here. Barang ada barrel apa mate? Barrel pakai pump gun. Ya man, kita dia. Cek atas tu, ring slow. Those care packages likely shift the delta in our favor. Kau saingin sebanyak kah? Banyak, banyak. Siapa, siapa tu ambil? Banyak gila. Baik kecil lah. Oh yeah.
Sering sudah lah. Sering sebanyak juga. 12. Ini di live ke? Dalam di live. De. Rasnin dah final tu kah? Cari tempat untuk semua sembunyi. One minute, the ring isn't far. Yeah, atas saya lah. Let's go this way. Great, the ring is close. Less than a minute. Oh, left side now, man. Oh, bro. Lain. Jadi kita harus awas lah. Kita lah. Might be something good this way. Yeah. Only 30 seconds left on the clock. The ring's close. Kena. 10 seconds remain. The ring is close. We're all outside of the ring. Care package being delivered. Oh, shit. Incoming care package. Watch out for the new kill leader, friend. Kau punya orang nembak kan? Oh, orang nembak. Korang kau highlight ni. Kena ring lah, kena ring lah. Round 4, beginning ring countdown. You mean, belakang kita dah juga memperang. Oh, ya lah, sibuk gisih lah. Sibuk. Dekat tak, man? Enemy over, let's move this way. Yang ngelut. Oh, kalau nun ring ya, aduh. Pakkan guys, pakkan pahinder guys. Guys, cepat dengan loot. Mahal. Ini ku tembak tu lah. Oh, pergi awal mana ni? Sedang pergi gigit, layak orang kan? Ring ketiga. Cepat lain lah, ring yang kita laju. Oh, jadi tempat tu eh. Ring is in close proximity. Dia solo lah. Ya. We should conduct a search right here. Silah tu, dia solo lah. Oh, kita rush, Riz. Nah, panah. Dia tak pakai panah. Dia solo. Dia panah aku. Enemy over there. Dia gol lah. Oh, ila. Tak dah hanyap tumbuh. Tu, jauhnya musin. Only 30 seconds remain. The ring moves. Ni apa kau berhenti? Cepat. Aku yang tahu ni apa kau berhenti? Solo. Solo, kita tahu sikit sini solo. Buat rasa solo ada. Punya si back balik tu. 10 seconds, the ring is fairly close. Enggak. Thank you.
Lucky us, we are already inside the ring. Let's explore this way. Dah Jen, seorang tinggal Jen. Okay. Ya, tu ya, dua orang Jen. Tu batin dulu. Sebabnya teruk lah. Ada yang hidup kawannya. Ah, ha, betul depan kau ya. Nice try. Yalah, tu ya team. Ya, putih ada. Si, bangal lo teruk tamah putih. Oh, jalan. No, ya dah dapat dek GB. GB. Oh. Kau habis ikan bom dek. Jauhnya Johan. Tu dah kill. Macam betul lah, mula-mula main rank. Main dua orang lah lagi. Eh, tak dah kau. Eh? Lama ilang oh. Hai. Pahal aku sempat jalan kau tu. Aku sempat jalan kau, Yan. Kau long ready, man. Hah? Kau long ready. Si, kau saya dalam skrin. Kena kau nak ready. Eh, dah dah kau dengan aku. Tak, mula saya dah kau. Saya dah, eh. Saya dah, saya dah. Tengah kau live aku. Eh? Aku solo dalam tu. Nang saya dalam party. Naga, cuba kau tekan ready apa sih? Ah, ada kau. Ah. Siapa kau ready? Biasalah kau paksa tukar pergi nak elok. Apa yang? Okey. Okey, dia lah. Bot gila lu tu. Mula tak kau mula tak nang saya dalam skill aku. Okey. Nak ke mana? Dah tukar ke? Dah. Tengah masak ke? Kau belum ready ke? Dah. Eh? Dah lah.
Aku tak belum ready kau. Tengah masa sini lah. Klik juga tak. Main problem ke apa tu? Dah, aku nak masuk COC dari tadi siapa? Makin data siapa? Tapi kita PC tak ada time tak stream. Nak nak usen orang stream ya? Login crash lah. Tak ada aku. Ha? Kalau tak ada dalam... Dalam apa? Cik masuk ke? Cik masuk? Hmm. Masuk ke? Aku pun masuk. Kau sendiri di London ke? Oh. Hey Yen. Ada. Tadi yang kesel rasuin aku apa teh? Kedap PUBG ya. Watch out or I'll grapple you. Masa cutting ya. Wang rami-rami ya. Oh. Rasuin aku deh. Hold your breath. If you have a respiratory system, let's go this way. Very well. Oh, sidang pung juga. Naga. Oh, ada sikit squad. Oh, kita pergi semacam. Let's go this way. Oh, dah nyawa ni dulu. First blood. First blood on the enemy. Apa bunyi ya? Next ring is distant. Sudah yang muncul? Oh. Mana yang muncul? Primary ada sikit squad tak? Oh. Primary tak pun FP je. Extended heavy mag here. Level 1. Laju je dah. Laju level 1. Aku tidak juga. Luru jangan tak tapi. Malik Yorim. Oh, ada baju je ni saya kan. Oh, kau dah dah. Helmet je aku saya dah. Tu lah hukak ke? Understood. Yeah. Hostile over there. Enemy over there. Let's explore this way. Yeehaw!
hostile spotted. Zuniba. We have the benefit. We are inside the ring. Kita lagi atas ah. Dia lagi atas. Bundanya lagi di bawah. Placing gas trap. Placing an independent battery. Placing gas trap. Nih, nih. Sniper stock here. Level 3. Dia ada di pondok bahaya. Kena gaya tu junte. Care package on high. Ada. Kalau aku kena push saya rakam tak lagi di zone. Oh. Yang nak nge-push sidak revive. Ha. Kalau diri tepi zone nanti pun kena push lagi. Kita yang nak push. Might be something good this way. Dia atas rumah ya. Atas rumah ya. Ini nak seorang kata ni. Contact with hostile. Ada orang belakang kan? Ya, pergi rumah Yayan lah. Oh, Doge squad atas kau Yayan. Wah, aku pergi hit. Jalanan ni fangku. Ya, star orang siapa ke jauh. Bila masa aku bunuh orang tau. Aku dah bunuh orang kah? Tahu. Bila masa aku bunuh orang kah? Ada seorang mati entah aku. Nah, dia bantai dah lebah tak? Oh, Pathfinder tak. Aku knock kau. Cepat lah ke Elsa dekat-dekat tu dia. Tengah tu kuas tu dekat. Penembak tu orang damage 50 lah. Introducing your champion. I'm even better face to face. We should land there. Looks like fun. Valenos! Orang mati. Ha? Ada seorang mati. Sama no api ya. Oh, benar ke? Oh, good. Mungkin mati teman, mati teman lawa. Dia burn dia lah.
Ya, banyak-banyak tu. Sesori saja kau bukan di mana. Satu-satu. Kalau ya ada uang ah. Para apa mah? No ice ah. PP. Nah, pang. Diamond. Epi pang. Sentinel. Man. Baju. Okay. Aku ping tu sniper stock. Sniper stock here. Level 1. Aduh. That's mine. Oh, miknya. Body shield here. Level 2. Kimaknya dua. Ye, lagi ke dia. Plek juga pink sniper stock dapat ya. Dapat baju. Aduh, open. Kimaknya dua aku dah scam. Oh, 99 here. Standard stock here. Like saya fire heavy ammo. Okay, okay. Ada sentinel belakang, aku biasa triple tag kot. Ada sentinel belakang tu tak? Kat kau saja, jamban kau saja. Si, tengah-tengah eh. Kat situ eh, kat tangga. I suspect we will find something here. Using grapple. Kat tangga dah si? Ya, okay, ada. Optics here. Sniper. I could use that. One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close. The ring is in close proximity. Less than 1 minute. Extended heavy mag here. Level 1. Dibs. Select fire. Nang bebut. We are close to the ring. 10 seconds. Bahaya giring. Kuncinya giring. Banyak kuat saya deh. There's a jump tower over there. Heavy ammo. What do you think is over here? Heavy ammo here. Let me make a leap. I could use that. Those care packages likely shift the delta in our favor. Jangan. L-Star here. Placing gas trap. Gas trap deployed. We could check out here. Oh, and then you pong here. Yeah. Ayan, bila eh, mami tok yan.
Ni me gila el guío. Just spotted someone out there. Oh, yeah. See someone out there. Yes. Tentu aku suka ni change weapon ni laju, reload ni laju. Dalam ring ke? Masih dalam ring tak? Timak lah mereka, aku tubok lah. Ni numbok kah kau numbok kawan? Iyalah, aku numboknya. Kiba aku numbok. Kau buat apa? Pula yang dua. Ada orang. Ada orang. Ada orang. Placing an independent variable. Placing an independent. Ada mesh ke mana? Ada seorang layak layak ya. Kostik kostik. Ani ani. Ah, kena korban aku. Ami akan nembak dari belakang. Main. Nice, nice. Eh, bawa aku tak aman. Hilin, hilin. Hil kon lo, hil lo. Wan datang lah. I'm repairing myself. Oh, guess lah, guess ulti ya. Yalah, guess ulti ya. Kimak ni tu. Don't worry, I'm here. Oh, tunggu dia knock. Biar aja. Interesting sensation. Yo, biar aku sedar. Ni ada anak ya kah? Sini kah apa? Sedar aku. 1 minute until the nearby ring closes. Recharging shields. Healing. Tunggu aja. Oh, this is taking too long. Berapa banyak kah? Dua. The ring is in close contact. Shields are recharging. Sel-sel banyak kan? Oh, iya. Administering medical aid. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Nangai tak orang main tadi Ali. Dia ada bol-bol lah dua. Jalan tu. 10 seconds. Let's go. Supply deployed. I can see that the ring's moving on the map. Dah orang lain nak ya ya. Pa. Placing gas trap. Battery here. Placing gas trap. Independent variable. Those care packages likely shift the delta in our favor. Ah, ah, thanks. Shield cell here. Extended heavy mag here.
Level 2. I need it. Beginning ring countdown. Siapa phone hilang? Siapa? Ya, dia hilang. Let's go over here. Kita maring terus. New kill leader. I must confess, it's what I long for. Ada orang mati kena ring. Apri. Mak cinya aku langgar. Tu eh. Mau kontrol dia terus kah tower. Ni tu. Nanya pergi sia. Let's explore this way. Subject spotted there. Hey, nyagi si ayen. Gini dapat nyagi si ayen. Tahu. Oh. Tangga, coba tengok langgar. Fusco aku jadi hilang. Kau. Let's go this enemy over there. Nya mudu situ eh enggak aku. I have a subject in view, far off. Oh, atas ya. Oh. Gas trap deployed. Siap aku sini. I'm going to watch that spot. Aku langgar jalan orang atas. Tembok ya ni. Sedap apa aku. Tak ada tembok. Hai. Legging ke aku tu lah. Enemy spotted. Way out there like little cucarachas. We are inside the next ring. A net positive result. Incoming care package. I love loot. Someone else is over there. And the huh? Very well. Paying close attention to that area. I'll do it. Placing gas trap. Lucky us, we are already inside the ring. Got an enemy out there. Wah, oh, kita tu. Kita lah itu. Habis kita. Kita nak teleport tengah-tengah ya, di luar ya, man. Berapa gig lah atas tu? 1, 2, 3, 4, 5. 6 gig je, bah. Oh. Ah. Just spotted someone out there. Placing gas trap. Placing an independent variable. Pada apa di atas lagi? Bapak nembak. Eh. Spotted a subject over there. Spotted one. Lajunya berkod. Munia dapat kabel. Habis cerita-cerita. Oh, gol gol lama. Ya. Ini gol. Throwing arc star. Arc star delivered. Throwing thermite. Imak, sini nak jujur ni kah? No. Oh, lari je. Baik-baik, takut kabel. Ya, gol. Gol lama. Target over there. Someone's out there. Got them. Got
Don't slow down now. Only two other squads left. So I'm going to be honest. I'm the only real champion here. Wah, libah. Special gua dah. Zina lu ah. Oh, the sweep dah tak tinggal aku. Kimak lah. Repairing my damages. My vision is clear. Paling bakal. Ayah nun atas nun. Making contact with enemy. Inside the ring? Down. Ini yang Jordan pasang kat Ita. Independent variable added. Enemy spotted. Ada konflik ke? Apa tu? Ni. Kalau tak ada konflik, nyalakan mungkin habis ke? Benda kaya tak ada dulu. Look out, grenade! Frag out! The enemies are shooting at me! Rimak lah, kita buat dat. Depan ni aja. Habis cerita kita sini nak tapuk ke? Eh dah kena ye, si kena ye. Eh, betul. Kena ada tak box. Yang mudu ah. Subject spotted. There. Charging up my shields. Tossing thermite. Gas trap deployed. Placing gas trap. Yang mula trek ye nen nen nen. Spotted one. Nen. No gule. Ni mola pan mate. Bajo. Placing gas trap. Bajo, bajo. Oh, lepa. Como uno. Oh, no, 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 no. Charging on my shield. Giving my independent variable added. Mira, someone's out there. They're far. Gas trap deployed. The one eight. Hey, man, this guy, man, this guy, man. Sudah down. Oh, sekarang yang itu ah. Kena yang tembok lagi. Mak, nak yang apa, Rit? Tu, yang agak orang ah. Rit, jadi tu ya. Ah, mati Rit ya. Nice. Oh, nak bom tu. Contact. Bodoh. Eh? Dasyat juga je. Apa? Dasyat. Sentinel. Ya, mohon kau dah turun lebah ya. Hmm. Cuma kalau defend lebah lagi, siap-siap. Lebah ya, dah kena kumun ni. Okay, ada si pelan. Tahu aku. Tanya orang dah nyaga. Eh, pas semua tak ready yang ini. Pas tu? Kalau apa tu? Siapa ready? Oh, tak. Ah, abang lah. Lambat lah saya. Aku yang saya sel lagi. Ha? Saya sel sel lagi ya. Oh. Kosong. Kira seorang tinggal tak nyari? Ha? Ni, HP. Aduh. Nak main.
Time to destroy more opponents. My name is Wraith, and we have a job to do. Ineptitude is the true killer. This is your champion. What the hell could you have been doing? You've been not wrong with me. Thank you. I suggest we do some research in this area. Havoc here. Body shield here. Optics here. Sniper. Helmet here. Level one. Gotta hop up here. Listen up. Got sniper ammo here. Body shield here. Level two. I shot down a cargo bot. Select fire. I have an extended sniper mag here. I can use that. Gotta hop up here. Choke. Thank you. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. We got a cargo bay. I'd be something good this way. Right here. His name? Ya aku pergi tapi. Pergi ya. Ada orang boleh hidup arah nun. Backpack here. Level 2. Level 2. Lain. Oh, dengan heal lah. That's mine. Copy that. Cubah aku tu. Pembimbing tu. Dia tengah heal. Sudah bom gua. Contact with target. Thank you. No problem. Hostile close. Opening fire. Ada baju biru saya lah. Oh, Revenant. Placing an independent variable. Contact with hostile. Placing gas trap. Optics here. Sniper. Taking hostile fire. Right here. Gas trap deployed. Throw my grenade out. I am taking fire, friends. Enemy spotted. Close. Good, Lord. They spotted me again. All your right. Wait.
Ada sniper ni bahaya. Ah, tak saya nen. Kuliging, kuliging. Weh, ni aku ambil baju ni. Orang purple lah. Yo, Sentinel Gold lah. Thank you. Healing my wounds. Baju si ambil ah. Optics here. Mid range. Optics here. Close range. Tak ada shield lagi. Recharging my shields. Health ni tak ada, shield tak ada. Shield battery here. Syringe here. Aku saya dah apa? Kosong. Aku saya dah lain ammo juga. Kata ada ammo buang saja. Aku saya lain ammo juga. Ah, 99 tu pa. Oh. Orang hamba. Main kan, portal kan. Nampak lari kan. Ha? Nampak lari. Tak ada apa je tu, cik unau sikit. Miaga. Next ring is distant. Let's explore this way. Gas trap deployed. Okay. What's name? Oh, might be something good this way. Placing gas trap. Orang kan tadi. Going to explore here. Dalam ya lah ni. Ah. Contact with target. Si sempat noya. Oh, Sefil. Last member's down. One squad closer to winning. Kaya. Kau gi, Royako. Good work. This won't hurt. Hold on. Yeah. Kaya. I appreciate.
appreciate your assistance. 1 minute until the nearby ring closes. Stabilizer here. Level 3. Shields are recharging. Oh, that more. The ring's close. 45 seconds. The pressure is exhilarating. Kaya. Recharging shields. Baju, baju banyakin. I am repairing myself. Okay. Nah, baju purple saya. Umiknya itu. Knockdown shield. Thank you. Level 4. Packing myself up. Administering. Aduh. Ya. Keep wing. Something good this way. Heard that. The ring's moving, friends. Setting up a zipline. Masukin niya dyan. The rewards in that care package could be a decisive variable. Bruno. Oh, to ang Bruno. At capital, Bruno. Okay, belakang clear. Enemy over there. Placing the gas trap. Gas trap deployed. Independent variable added. Hostile over there. Copy that. Kita nak belakang pergi lah. Tapi tak dekat. Nak menjahanamkan kita. Punching a tunnel. Independent variable added. Enemy over there. Hello. I'm going to try to attack here. Yeah, no yellow. Copy that. Apa lu kena detect lah tu lo. Dah sudah apa? Let's go this way. Copy that. Detect lah. Okay, detect kau kena detect. Kula special. Alah. Dapat luar zone lah. Lajunya tu. I'm going to defend this area. Frag out. Patching myself up. May uwang ini. My vision is clear. Oh yeah. Goal. Suangnya tinggal lah. Suangnya mati. Dorang. Break. Nah, nak kena push aku zone lah. Tunggu kau pula. Aku nak ambil bom ke? Eh, ya, kuah. Enggak. Nah. Nah. Siapatnya. Dah mati. Mati dah. Dah. Ada baju gold, baju ya. Gas trap
deploy. At least kau dah siap-siap lagi orang lah. Ada orang juga. Ya. Yen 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 tukar nung yen yen. Enggak, aku banyak gila tu. Aku perlu shield lho. Thank you. Thank you. Recharging shields. Good. Enemy spotted. Oh, ada special ke? Oh, aku pula noya. Ini yang rumah. Atas rumah eh. Reloading. Loh, oh, biar eh. Enemy spotted. Contact with target. Okay. Hilang. Using grapple. Stop sini tuju. Oh ya ya ya, Nen. Enemy spotted. Ah, what the? Heard that. Nen heal. I am taking fire threats. Taking damage. Noxious gas deployed. Jangan kena rush. Ah, banyak gila wang saya. Hey, tidak lain ni acau tak jauh ha. Dari bulan tu kan. Untuk dah heal lagi. Subject spotted. Contact with target. Ni tu sidak Azhar ni. Online je. Bukannya sekolah je dah. Apa malam tu. Te foto indah.
Don't be ah, my hindo. Lumbiak main na, munda de otto. Apa ya? Dija, apa? Champion. I'm ready today. I'm ready all month. Gila. Stay out of my way. Wah, dia dah mati, tak mati juga. Ah, baik kerja. Oh, lepas, lepas, lepas. Lagi sini, teri kan saya. Ini apa? Lagi sini. Aku, apa nak tu? Asu ni, kasu ni. Ini tu. Asu ni. Ah. Let's explore this way. Lawan pernah man? Huh? Pernah. Kau dah ada weapon dah, ya tak deh. Dah depan, dah depan. Building depan lah, nak jalan depan tu. Ada PK. Aku PK tu. Attention. There is a new kill leader. Watch out for the new kill leader, friend. Oh, mereka datang dengan kita dua, datang slow ya. Dia akan datang itu atau kak ambil ya, loot ya. Hey, pasal klik klip tu. Extended light mag here. Level 2. Back aku sedar. Nya harus hilang sah ke bang sah tak? Eh. Back bodoh dah awak. Oh, ai. Pasti ya man. Pasti dari awal. Lai, masuk. Apakah nasib diriku yang malang, oh Tuhan? Benda yang boleh haju gol lah. Apa boleh gol? Kereta? Eh, dan dok
Dan yang ke depan ya ada apa? 4 gol. Ya pun break juga. Dua orang sekali laser kau ni dapat kau. Aku dengar kau kena. Laju. Laju sekali. Ya, ke heboh. Kayak dua orang lagi. Dua orang mati kau ni lah. Dah hal support tu. Salahkan Indah. It's a fine line. Avoid death as closely as possible. Time to win and stay alive. Ben. Introducing your champion. Saja nak gain kill. Nak get kill lagi. My stone 1000. Tapi berjaya cancel. I suggest this landing location. Let's land here. Dropping in, hang on. Mau jual ente. Habislah kita busah dengan loyal atau predator. Predator. Bisa diamond. Eh diamond. Dah lah ya dok sampai. Ibu ala positif. Let's go this way. Pergi rumah Dibas kah? Aku dah gugup dah. Aku gugup, aku gugup, aku gugup, aku gugup. Saya dah tu. Oh. Yen, Chow Yen, Chow Yen. Siapa Yen? Ya, Dibas tu ada rumah kah? Aku dia Dibas tu. Oh, ini? Aku dah ya. Bodoh, Mekia. Mana man, ada Pak Jugol lah. Jugol aku, man. Kau? Aku. Ayah, sebelum ni agak aku lah. Aku jauh mampus tu. Beri yang ni. Ambil yang beri yang ni. Oh, ini. Aku kena. No, ya, tu. Yang beri lah, juga tu. R99 here. I can use that. Banyak ni, baju saya kan? Baju gua tu. Thanks. Nuku saya dah asyik guna. Gua kata umit lah. Patching myself up. So, ya enak lah. Tu pun nak kek dulu lah. Ha. Han. Light ammo here. Thanks. Lagi aku helmeted dah. Kimak juga lah. Target spotted. Hostile over there. Kecil tak dah? Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Ini. Cau lah. Lari dah kita. Pergi anak-anak rafting aku lah. Kecil sel tak dah. Pergi tu naik heal. Second squad. One minute. The ring is far. Tempat lain ya. Mak. Oh,
Listo, la va. 45 seconds, rings far. Dah buka urang. Oh, ada orang tu. There's a jump tower here. Di sini. Ada orang ke? Balik, ada mana-mana. Mana? Sebelum aku nak tembak kok. Aku jangan ikut tak. Ah, jump tower lit lah. Oh, yang aku lah. Kena heal. Ah, jangan fog, jangan fog. Enemy spotted. Solid. Aku dah lari ke lain dah. Aku terbang, aku terbang. Banyak yang kena noya. Memang fog aku, aku gol lah. Oh, benar kah? Oh, aku gol. Nah, jangan fog aku lah. Ada orang. Aduh, ada lagi orang datang. Ke dalam ring. Ada orang aku tu. Kau dalam kah? Oh, dalam ring. Si, dalam ni. Dalam rumah. Dalam gua ke apa ke? Dalam rumah, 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 rumah. Wei, dalam rumah, dalam rumah. Okay. New grappling. Yes. Ada orang, ada orang, ada orang. Kau lah kau, kau ambil orang. Let's go this way. Aku ada orang. I suggest we do some research in this area. Okay. Gemuk. Gemuk sikit tempat lho. Aku tunggu aku masuk kan. Hah? Belum masuk. Ada orang agak silakan. Kau tahu agak tak ada. Ada Jack, yes. Yes, Jack. Selamat dunia. Aduh, rapat orang letakkan aku. Dah. Jumping. Aku dah mati. Need to recharge my shield. Independent variable added. Might be something good this way. Administering medical aid. Forget that. It's fine here. Shield cell here. I'm taking fire, friend. Contact. Grenade. Look out, grenade. Turun, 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 turun. Okay, turun, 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 turun.
estás manejada, estás a ver. Ahí, te partí. Ada, ada. Down to subject. Banyak gila squad. Tembak aja. Aku rasa tembak aja. Aku rasa tembak ni sikit tembak tu. Tembak aja. Tahu banyak. So, mana je aku. Cek. Cek. Nah. Dah dah. Tidur sehari-hari je kah? Lepuk. Kau dah imat macam chat? Dah. Dah kira. Kau bangun, Jack? Kau bangun. Ingat tidur. Ingat tidur sehari-hari. Eh, suaranya ada kah? Ada. Oh, bawa soknya. Aku. Kau lambat tak? Oh. Hal lain aku tu. Oh, dah naik gol lah. Dah. Tang tadi. Kau tidur. Tidur. Hmm. Bang, saya nak. Tak ada masa lagi. Cuti sekolah. Ha, oh. Cuti sekolah. Anak aku hantar nursery kan. Oh. Cuti lah. This is your champion. It's opening season. Our path is set. 20 bomb. Don't bother trying to find me. I'll find you. I'm the jump master. Follow me. Opening season. Hello. Hi. Opening season. Very well. Hey. Refinery. Okay, huh? Yeah. I feel most alive when rapidly approaching my death. Oh, I'm not that happy. You're all good. You're what? Yeah. Apa yang fall? Ada orang fall. Ada orang fall. Ha. Rasa luar map. DC tu. Ada squad. Tak ada. Ah, epicenter. Tak kena tahu. Tak ada. Okey, masuk target. Next ring's far. Nak berak. Ah, ringan. First blood on the enemy. Mozambique here. Ah. Aku rasa gameplay dah laju lah. Smooth lah movement. Laju macam mana? Movement lah laju. Lepas update lah. Haa, dia smooth. Macam main kat PC, macam 60fps. Kat PC memang smooth.
Ha, Jack ada PC. Ada kan? Ada. Mungkin dia orang ada PC. Tapi okay, main PC banyak hacker lah tu. Malah main. Level tinggi dia banyak. Yang level tinggi tu banyak hacker. Level tinggi hacking. Lek. Ha. Okay, muka masuk. Main labu dengan mail. Labu main hacking. Oh, labu main hacking. Kimak. Okay, baik ni troll orang. Ada troll orang. Mana tak orang lah. Helmet here. Level 2. Mana baju ni? Lupa. Dah kat dalam, kat dalam. Pavin dalam. Pavin. Bawah. Ah, bawah. 1 minute until the ring changes. Evok pun makin best lah. Best Evok. Energy hancur. Stable kan? Hancur. Let's go this way. Ya, ni rasa nak ya saya. Apa tak? Helmet. Tiga. Swabin kat tak? Swabin kat tak? Depan kau? Okay, okay, okay. Mana baju tak ada? Eh, kat atas lah. Apa lah? Hai. Kat tadi lah dia, kat atas. Aku pun dah tak ingat lagi. Alah, beg kecil sangat. Alamak. Kat atas aku rasa. Haa, kat atas. Oh, sini. Ah. Gotta hop up here. Anvil receiver. Oi, jauh oi. Si rasa. Jauh. Jauh babi lah. I can see that the ring's moving on the map. Scanning for the next ring. Oh, customer. Customer station. Semua. Ni nak pergi belun tu belun lah. Belun tu belun lah. Aduh, aduh, dah lah baju cantik. Those care packages likely shift the delta in our favor. No. Enemy over there. Contact with hostile. Kita pergi je dekat ni. Go. Jauh dekat? Dekat! Dekat aku tu! Pantut jap! Pantut, pantut. Korang-korang tu. Placing an independent variable. Nak engage ke tak? Lari. Lari, lari. Kalau kita engage, dia pun mati. Placing gas trap. Rasa dia pecah dari squad dia. Dia tak check. Dia tahu kita lah. Ambil kau. Main jahat. Dia dah sniper. Dia sniper. Mati kau kena ring. Nak tunggu sini. Ring dekat ni. Yo. The champion was weighed and found wanting. Mana hasil kami nak mencukai? Duduk sikit sini. Tak nampak dia. Ah, tu dia datang tu. Okay. Target spotted. There. Baju putih. Spotted one. Distant. Hey, scope. Dua. Kawan dia. Oh. Mana, lari mana? Dua. Ni ada paksa lagi di zone tu. Fallback masuk. Dekat aku. Ni atas. Dia cover.
Venga, ve. Great shot. Aku nak buat dia. Yang ni pun dah kuat lah. Oh lama. Tembak dengan dua angle. Dapat. Dia heal. Ini belakang kau ni. Dia healing. Dapat tu dia nak healing dia. Eh, mai, mai, mai. Tolong, tolong, man. Lo, lo, lo. Rest lo, rest lo, man. Rest. Aduh. Kita tertipu rupanya. Nampak rupanya seorang. Dia orang terror. Ha, tak, rupanya bukan seorang. GB, GB dah break tadi. GB, GB. GB break. Left pun last shot eh? Wait, down dia lah. Eh? Rasa down lah. Rasa last. Dia siap heal lah tadi. Sebab aku ingat dapat headshot 70 damage. Pecah. Tinggal berapa? Oh, 10 weh. Kau tahu tadi baik kita rogol dia ni. Entropy is the natural order of the universe. I simply catalyze the process. Aku lagi kau. Each choice changes everything. What are you going? Nak memasak madah dengan lembak aku. Aku stuck lah. Engkau kau sliding. Kau sliding eh? Tapi aku langgar kau. Aku langgar kau. Sik eh. Level 15. Mustahil. Jump. As Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives. Ramai orang ke kereta api ni. Sama ada kita pergi yang Temel tu. Temel ada banyak. Okay, kereta api. Ya, banyak belok sebelah kanan. Tak boleh kiri. Kalau ada kereta api pun kita boleh fight. Susah lah. Ramai. Mana datang aku tak ada ammo lagi lah. Tak ada weapon. GB. Ah, GB dah hati dah. Ada GB atas lah. GB lain. Yang terjun. GB terjun. Jadi tu Jun. Heal. Aku knock. Heal. Eh. Kau layan je Jack. Aku heal dia. Kau layan je. Ada skill ke? Skill ke? Saya dah yan. Dia teruk tu. Oh, aku one shot. Lari je.
Ala, ramai ya. Lagi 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 lagi. Google lah tu aja. Eh, pas mendek. Eh. Kepundekkan apa ni? Watson tadi mati eh? Tak, mesti hilang. Eh, tempat hari. Tempat. Aku tak ada weapon, tak ada apa. Luru habis. Aku tengok tadi, ya Allah, ramai betul landing. Gila, super lah satu. Ini keluar loading screen depan tu eh. Posing. Ineptitude is the true killer. Kau stick posing dekat macam dekat sorting. Ya, kau dah gawe tu nak rami-rami ya. Ah ya, macam PUBG. Lagging. Lagging. No, no, London eh. There's only one thing you need to know to survive. Okay, lah. And that's everything. Tak gerak. Tak, lepas ni kau pergi London, kita join kau. Oi, aku lagging terus lah. Berhenti terus, bukan lagging lagi. Berhenti. Jaman. Aku lagging je. Oh, lagging lebih from mana? Kita get. Huh? Ada orang. Okay. Sebab camp ke? Oh, Rami orang lah. Oh, Rami. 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 Ramai. Pergi finally. Tuh, aku bawa finally. Satu squad je. Finally, satu squad je. Eh, lagging gila tu. Oh, lagging. Gila lagging tu. Blood. Should have seen that coming. Drop habis frame rate. Ya Allah. Tak ada weapon ke? Weapon dok tiga kali ambil weapon dok. Tak boleh buka. Engkau aku tak nampak apa-apa ni. Tak loading lagi. Ah, cepat. Pasal kena kick. Kali aku ambil anak-anak ni. Kau dapat tengok weapon, aku weapon satu pun tak nampak eh. Lag. Habis lag tu. Habis lah, tak habis lah. Alah, nak pergi mana ni? Sekejap man, nak madan. Sekejap lah, dapat lag kot je lah. Kau nak kalau sekat. Oh, sama je. Ini dinamakan lag switch. Dia orang main cheating. Kena tembak tu. I am taking fire, friends. I have been down. Watch out for the new kill leader, friend. We are down one. Gas trap deployed. Aku tak nampak dia tiba-tiba mati. Enemy down. Phasing. The ring retracts in 1 minute.
Yo acá atrás. Tempak. Jadi dia pun nak bunuh aku susah. Ah, yang aku tahu aku dah jatuh dah. Jatuh aku dah. Tak betul. Dia mati. Jejak. Dia pakai lidah. Ah, jejak. Frankfurt ah, main Frankfurt. Connecting to lobby dari tadi. Ah, sama? Sama. Ada update kot. Apa ni lama sangat. Backpack here. Ah, close application lah. Dah ambil je. Close. Ah, no, aduh, alamak. Buatkan lagi lah. We'll be back, my